That boom, the cool part, lose the part. Apa gitu kan? Tempat ni lah position sedap. Dah ada senapan sudah, ada senapan mati lah saya. Satu hit kena. Satu hit kena. Serangan bertubi-tubi. Serangan bertubi-tubi. Jangan tusun. Ha, debor tu. Debor. Sumpah debor. Debor tu buat ni. Ui, sakitnya. Sakitnya. Lasik, asyik lasik sini. Wan sekejap, welcome to the stream. Sakitnya dah, nyawa tak ada. Betul-betul. Buat apa ni? Mampus lah saya ni. Nasib baik masih hidup. Oh.
Dah barai tu, Rip. Mungkin juga. Lupa nak share lah. Nak share jap. Weh, mantap lah. Gua pinggir paling OP gila-gila main nasi. Aduh, wey. Hai. Main tipi-tipi diorang ni. Telefon saya tak ada bateri ke? Bergetar je. Eh, kenapa ni bergetar semacam ni? Kenapa bergetar ni? Subhanallah. Ya Allah, bergetarnya frame drop ni kenapa ni? Frame drop ni. Allahuakbar. Tak tidur lagi, Rek? Belum. Bateri saya full, Rek. Aduh. Tak tahu kenapa bergetar. Rata, Sazwan. Yang paling mahal ketenangan kau, Rek. Ya Allah. Aduh. Panulo.
Kenapa lah komen tak keluar pula di situ? Dengan phone frame drop. Allah friend drop. Telefon ni kenapa ni? Lekat-lekat sangat ni. Telefon aku dah rosak ke? Aduh, tinggal seorang. Tak dapat. Challenge tak dapat. Satu kill tak ikut. Wih. Kurang rupanya. Kampot. Pit tak terbuka. Ya Allah. Ya Allah, bergetarnya telefon saya, memang fan drop kau-kau guys. Chicken!